Bersama saya adalah Puan Ramlah Ramli daripada Kampung Teluk Mas, Melaka. Jadi saya ucapkan tahniah kepada Puan Ramlah kerana memenangi hadiah utama, hadiah tempat keempat yang merupakan Yamaha LC. Jadi Puan boleh kongsi sikit perasaan Puan bila memenangi hadiah. Saya tak sangka sebenarnya, sebab saya dah masuk dah lama sampai saya dah tak ingat dah. Jadi saya bila saya dia call saya, saya pun rasa ya ke ni? Tak percaya lah mula-mula. Lepas bila saya fikir-fikir, ya saya ada masuk sebenarnya, saya dah terlupa kan. Lepas tu Alhamdulillah saya tanya lah dia, dapat nombor apa, hadiah apa kan. Sebab motor LC. Jadi dia saya gembira sangat-sangat lah, Alhamdulillah lah. The first moment tu, saya rasa terperanjat lah, gembira. Alhamdulillah, syukur, nikmat kan Allah Ta'ala bagi kita kan. Saya ucapkan terima kasih kepada Datuk sebab pemberian hadiah cabut mertua ni. Jadi saya harap doakan semoga bisnes dia ni berjalan lancar lah, sampailah bila-bila. Dan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Okay. Begitu dia tadi, tuan-tuan dan puan, temu buah saya bersama dengan Puan Ramlah Ramli daripada Teluk Mas, Melaka, yang datang daripada Chow bersama keluarga untuk datang mengambil hadiah. InsyaAllah motosikal nanti akan dihadiahkan kepada anak yang ketiga yang masih lagi menuntut di UTM Skudai. Jadi kita doakan perjalanan balik Puan Ramlah, insyaAllah selamat pulang ke Melaka, dan kita temui lagi selepas ni. Sekian.